Ya, assalamualaikum, salam sejahtera, selamat malam, selamat pagi, selamat siang. Tak kira lah bila waktu anda tengok video ni. Kali ni saya nak bukan nak review lah. Sebab saya ni cuma nak terangkan pertamanya saya bukan biasanya sebab saya siapa yang pernah tengok video ala-ala sinematik lah. Acah-acah lah sinematik, B-roll yang saya ada buat, up di channel. Sebenarnya banyak saya belajar daripada channel ni. Saya ambil inspirasi daripada channel ni. Peter Lindgren, saya pun tak kena sebut. Sebab saya bukanlah pakar, pro, profesional, cuma seorang amatur, tapi berminat untuk memahami, belajar teknik-teknik dalam membuat video sinematik. Terutamanya berkaitan dengan B-roll. Saya suka tentang B-roll, handheld B-roll. Minat. Inilah channel. Channel yang banyak memberi saya inspirasi. Cara saya tengok cara dia buat memang terbaik. Senang cerita lah, saya dipengaruhi oleh channel ni. Sebenarnya sebelum ni saya tak pernah pun buat video-video macam tu. Dia ada 307 okay, subscriber. Ni satu dunia ni kot. Sebab video ni, sebab kat Malaysia jarang ada channel-channel lain macam ni. Dia banyak memberi tutorial cara macam mana nak shoot, lighting, editing. Lengkap lah. Lepas tu video-video dia banyak memberi inspirasi lah macam mana nak buat. Sebab saya memang tertarik. Ni video dia. Lighting for YouTube video on a budget. How to make an epic freeze frame. Tutorial ni macam ni. Ni antara video B-roll. Ni cinematic machinist. Dia ada tunjuk daripada detail macam mana dia buat, cara dia, rakaman dia, editing. Apapun memang terbaik. Itu je saya nak kongsi. Kalau anda nak tengok lebih detail, boleh tengok channel ni. Pada yang berminat lah tentang cinematic, B-roll kan. Tapi banyak lagi channel-channel lain, tapi saya lebih dipengaruhi oleh channel ni. Cara-cara dia, saya minat. Nanti tengok di description dia punya link channel. Terima kasih, thank you menonton. Saya nak terang pun banyak-banyak, apa tak faham nanti tengok sendirilah. Kat daripada channel anda boleh belajar banyak. You enjoyed that cinematic video of my dad making his unbreakable coffee cup, and I gotta say, it actually turned out way better